Syekh Idris Al-Marbawi, ketahuilah saudaraku, sesungguhnya isi neraka itu besar azabnya ke atasnya, maka tidak ada satu yang datang kepada tubuhnya melainkan semua jadi azab kepadanya. Orang yang masuk neraka, ibu-ibu, ayah-ayah, apa juga yang diberi padanya azab. Kalau Allah takdirkan diberi azab lapar, lapar dalam neraka itu azab. Allah bagi minuman, minuman itu azab. Allah bagi rasa sakit, sakit itu azab. Allah bagi makanan, makanan neraka itu azab. Tidak ada satu pun yang diberikan kepada ahli neraka kecuali azab. Semuanya azab. Jika makan, maka jadi barang yang dimakannya azab baginya. Dan jika sekiranya ia dahaga, maka dahaga itu seksa baginya. Dan jika minum, barang yang diminum itu adalah penyeksanya. Dan barang yang diminum itu semuanya barang yang hodoh, sehabis-habis hodoh, seperti barang yang disebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dengan katanya. Kita dah tahu minuman ahli syurga, mari kita lihat minuman ahli neraka. Ana Abi Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qauli, dalam satu ayat Quran surah Ad-Dukhan ayat 45-46, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, kal muhli yaghli fil butun kaghalyil hamim. Ini ayat Quran, dua ayat Quran, sadaqallahul azim. Maksudnya adalah ia seperti minuman bernama al-muhli yang menggelegak ia di dalam perut seperti gelegaknya air panas. Maka daripada ayat Quran ini, kal muhli yaghli fil butun kaghalyil hamim, Nabi terang pada para sahabat apa maksud muhli. Ada satu minuman dalam neraka namanya muhli. Apa dia muhli ini? Nabi terang pada para sahabat. Hadis ini daripada sahabat Nabi bernama Abi Sa'id radhiyallahu anhu. Kata Nabi, ka'akari az-zait fa idza qarrabahu ila wajhi saqatat farwatu wajhi. Yang dimaksudkan dengan kal muhli dalam ayat Quran surah Ad-Dukhan tadi, kata Nabi apa? Ialah hampas-hampas minyak, buang-buangannya yang busuk, maka itulah yang diminum oleh ahli neraka. Dan bila dibawa hampir kepada mukanya, luruh kulit mukanya. Belum minum lagi. Minuman ahli neraka apa? Ialah hampas minyak, benda lebihan yang dah busuk, yang dah hanyir. Malaikat ambil bagi minum pada ahli neraka. Belum sampai ke mulutnya, baru sampai di depan mukanya, kulit muka ahli neraka itu akan luluh, akan cair, kerana panasnya minuman yang nak minum. Belum minum lagi. Betapa panasnya minuman dalam neraka yang bernama al-muhli. Kita semua tahu syurga itu tempat yang seronok, syurga itu tempat yang kita dambakan, syurga itu adalah tempat yang ingin kita tuju, yang kita nak tinggal. Satu hari nanti kita nak tinggal di situ buat selama-lamanya, khalidina fiha abada. Kita semua tahu neraka itu tempat busuk, tempat buruk, tempat azab, tempat seksa, dan kita tidak mahu tinggal dalam neraka selama-lamanya. Wa na'udzubillah min dzalik. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ad-Dukhan ayat 43-44, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, inna syajarataz zaqqum ta'amul athim. Bahwasanya pohon kayu bernama zakum itu makanan orang yang berdosa dalam neraka. Kata para ulama, pohon zakum itu apa? Kita dah baca tadi, minuman ahli neraka itu adalah al-muhli, sejenis minyak lebihan busuk yang belum minum lagi kulit muka akan cair, sangat panas. Makanan ahli neraka apa? Buah zakum, buah yang berduri. Baik, sambung. Maka iaitu pula satu seksa yang sangat azabnya, kerana air panas itu menghancurkan tubuh, dan tubuh itu tidak mati, bahkan merasai sakit yang berganda-ganda, seperti mana yang disebutkan dalam sebuah hadis. Saya bacakan maksudnya, hadis ini agak panjang.
bahwasanya air panas dalam neraka itu dituangkan di atas kepala orang yang masuk neraka, maka ditembus oleh air panas itu akan kepalanya hingga habis sampai ke perutnya, maka habis hancur barang yang dalam perutnya, meleleh keluar ia daripada tapak kakinya, iaitu air panas yang menghancurkan, kemudian dikembalikan menjadi semula. Itulah hal ahli neraka yang diazabkan dengan mandi air panas. Hadis ini hadis hasan lagi sahih. Apa maksud air panas dalam neraka yang Allah bagi minum ni? Air panas tu masuk mulut, dia akan hancurkan segala isi perut sampai ke perut. Semua isi perut tu akan jatuh sampai ke tapak kaki. Hancur. Kalau ada paru-paru, limpa, jantung dalam badan kita, hancur dengan air panas neraka ini. Dan semua isi perut yang hancur tu akan terjelepuk di tapak kaki. Wa na'udzubillah. Lepas tu Allah buat apa tuan-tuan, puan-puan? Allah sihatkan balik. Jadi balik, normal balik. Minum lagi air itu, hancur semua isi perut, dan semua isi perut itu jatuh di kaki. Allah jadikan balik. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah sekalian, cukuplah dua hadis itu sebagai mukadimah pada malam ini. Kesimpulan yang dapat kita simpulkan daripada dua hadis mukadimah ini adalah, dalam dunia ini Allah telah meletakkan satu garis yang sangat jelas. Dalam sebuah hadis Nabi SAW sebut, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Yang halal itu terang, yang haram itu terang. Kalau kita boleh letak satu garis, yang halal semua tahu. Kita makan nasi halal, kita minum teh tarik halal, itu semua di sebelah sini, sebelah halal. Minumlah teh tarik, kopi. Ada yang haram, namanya arak. Dapat duit cara macam mana? Berniaga, halal. Sedekah, infak, bekerja diberi upah, bekerja diberi gaji, halal. Apa yang tak halal? Rasuah tak halal. Dapat duit juga, sini pun dapat duit, sini pun dapat duit. Sini duit yang halal, sini duit yang haram. Ingin bersama dengan wanita, ada jalan yang halal, nikah. Bila bersama dengan wanita yang telah kita nikahi, maka itu adalah persetubuhan yang ke